15 syarikat dilantik laksana projek rancangan tebatan banjir di 7 negeri yang dikenal pasti memerlukan penempuan kerana berisiko sering dilanda banjir. Ini termasuk Johor, Selangor, Kelantan, Kedah, Pahang, Perak dan Negeri Sembilan. Pelaksanaannya bawah rancangan Malaysia ke-12 membabitkan kos kontrak lebih RM1.2 bilion. Petra komited dalam pelaksanaan projek pembangunan yang telah dirancang dan diluluskan agar dapat menjayakan agenda nasional dalam mentransformasi sektor air untuk menjadi sektor yang mampan serta pemangkin pembangunan yang dinamik yang boleh menyumbang kepada keluaran dalam negara kasar ataupun KDNK serta menjamin bekalan air yang berkualiti kepada rakyat dapat dicapai.